Ha, hai Encik, boleh bagi saya masa seminit tak? Oh, tak apalah. Saya tak nak beli. Oh, saya bukan nak jual barang Encik, tapi saya nak buat sedikit kutipan derma. Oh, kutipan derma ya. Kutipan derma untuk apa ya? Ini adalah kutipan derma untuk rumah anak-anak yatim. Encik boleh derma seikhlas mana yang Encik mampu bagi. Okey, ikhlas eh. Sekejap eh, saya cek sekejap duit saya. Aku ada lagi RM21 dan hilang wallet. Ada RM20 sekeping, lepas tu ada RM1 sekeping. RM1 je lah. Ha, Encik, ni derma saya. Oh, minta maaf ya Encik, tapi minimum derma yang kita orang ambil adalah RM10 Encik. RM10? Tapi saya ada RM20 sekeping je ni Encik. So, kalau saya bagi RM20, lepas tu saya dapat balik balance RM10 boleh tak? Macam ni lah Encik. Apa kata kalau Encik derma je RM20 ni dan Encik tak perlu ambil balance? Bukankah menderma tu satu amalan yang mulia? Kan, Encik kan? Jadi, terima kasih banyak-banyak Encik dan semoga Encik akan dimurahkan dengan rezeki. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.